Kita kalih kot ni. Ni chef dah buat. Dalam Allah. Ya, dia nampak. Oops. Okay. Nampak lah. Apa? Oh, kata pernah buat. Aku tengok dalam YouTube. Tak pernah buat. Kan dia cakap kerah. Tahu dia kira. Boleh. Ni maksu kan yang akil. Tak tanya kau maksu. Tak ada yang jangan angkat tu sekejap dia. Tak tu. Maksud semua yang Maksud buat semua jadi macam ni. Semua cantik macam ni. Ini cakap tu ni. Bok. Ih, Maksud percaya lah hak ni. Bila kenapa? Goreng nanti dia keluar habis. Ya ke? Mesti Maksud cakap. Ah! Bok. Oh, okey. Ha, Maksud ni kena dengar cakap dia. Hati dia buat dah. Tak apa. Tak apa, tak apa. Maksud gagah. Gagah perkasa. Boleh ambil eh angkat sat. Ni. Nah buat yang ni pula. Tak apa tak apa yang ni masuk buah dalam cik air. Nak try roti ni gimana? Roti kedua. Yalah roti. Mau. Alamak masuk. Oh no. Kita ambil roti. Push. Roti ni kita jadi kedok kekah. Ni roti wholemeal. Tak tahu lah. Mungkin kurang sedap tapi tak apalah. Sayang. Sayang nak lah. Ha, tu kena laju, kena laju. Akhil mulut popek-popek. Akhil ngantuk cepat. Nak maksud lambat. Sebab maksud bagi Akhil buat. Mai ni, maksud buat laju. Ha, dah. Maksud laju. Alamak. Tepek ni lah. Bagi tekan tekan sasak sebelum ni tekan tekan sikit. Ha, yang bahagian tepi tu bagi dia tekan. Ha. Tekan bagi tepi. Tengok sekali lagi. Tekan wow, sikit. Maksud jadi share. Ha, memanglah. Sebab tu maksud punya bulat elok je tadi semua. Tekan tang ni. Ha, tekan, tekan sikit. Koyak. Kain ni je dulu mana? Tekan, tergoyang, goyang, goyang. Dua jadi bulat. Habis dalam gegar. Teh bantu. Dah ni? Tak. Ya. Dah ni. Mana? Ni. Lagi pansak ke mana ya? Buat tangan ni ha. Ni. Bisa ni buat aku. Hei! Nak tinggal air dah. Oh lah. Aku lah. Dah tak tu lagi buat. Senang je ni. Tapi ais krim batang. Ah, ni dah sayang lah Kil. Loh cukup lah tekat tu lah. Tua cukup lah tekat. Ni last lah. Kita eksperimen je. Okay. Habis sayang. Ais tu macam mana lah. Bawa balik lah. Ais ni bawa balik lah. Tapi bagi dia tu pasang. Haa. Boh. Nah pergi boh. Pergi boh dalam cik air. Jadi dia berkulu. Lap sikit Kil. Lap bawah dia. Nak pakai kain kat situ. Ada tak? Kain ni.
pula bawah dia. Tak ada dia. Tu baru tudung. Oh no, oh no. Tudung. Ha, tudung. Tudung lah. Buah dalam cik air batang. Angkat pinggan tu, buah kat bawah. Okay. Dapat dua yang wholemeal punya. That's it. Korang jangan pelat subscribe. Aku rasa korang ting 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 ting. Tengok masing buat laju. Masing buat. Habis dah. Lagi dah kucing ni lebih. Boleh pakai yang lah. Tu jadi sebab tak buat apa. Sebab apa? Eh sikit. Dah nak susun banyak. Cibur banyak. Tak banyak lah tu. Mak cuba Mak Sultan bagi elok. Ha, tengok ni. Maksud angkat seketul itu terus jadi. Ni akhir angkat berketul tengok. Itu sikit je. Buah sikit lagi. Tu buah. Sikit je lagi. Tu sikit sangat. Kesian tak ni siapa dapat yang tu. Siapa yang dapat yang maksud punya syok lah. Aiskrim banyak. Tengok ni. Mari dekat sikit ke? Nampak tak? Nampak. Nampak tapi tak. Kita tekuk. Dah so kita koyak. Nampak. Ha, banyak sangat. Cepat. Buat boleh tarik je tu. Ha, tak kita tengah pasal kat depan tu tak kena. Ha. Dia terkeluar. Belah sana. Hey, rot. Terkeluar pun akhir kena stretch sikit. Mari sini. Tadi maksud buat ni, bagi ni, waktu tak OT ni, kena stretch sikit macam tu. Ha, tu bagi dia cover betul-betul. Nampak yang jadi lah. Mesti. Ni maksu? Dah. Maksu punya elok yang ni, kembang gebu. Rapat sikit guys.
Ni apa tu buat tu? Ni roti goreng aiskrim. Apa nama? Sekali lagi. Oh, dalamnya sedut lah. Buat aiskrim eh. Aiskrim goreng. Roti goreng aiskrim. Dalam ada aiskrim ni? Bo, dah makan moyang. Makannya cepat apa? Dah makan lah. Nak makan? Tak jadi sangat ke tak? Tak sangat pun. Mana sekarang? Makan dulu sebelum makan buah. Percaya aku buat tambah kau nak. Cepat tak? Makan cepat tak? Makan. Makan cepat, percaya. Pak Abang. Apa buat cepat ni? Abang. Pak Tak Bancing. Abang. Kita makan nama lagi tumpah. Sedap. Satu lima. Lima. Lima ringgit. Ni nak beli. Yang tak goreng tu tak simpan. Sayang. Tak goreng tu. Oh, yang tu nak lagi sayang sikit. Pasal yang tu dah pecah. Maksud pergi makan. Dah sebab dia dah terpecah. Maksud aku kutih lah.